下班，大家好，今天 Mr. Fong 又继续跟大家讲圣加拉 KSSN 迪卡丹尼们。那学生，对上的 video Mr. Fong 有讲到迪卡丹尼们的 bab 第一个是关于到 raja berperlembagaan。很多学生看了课本过后都觉得，哇，老师 ，OK， bidang kuasa raja 就是yang di pertuan agung YDP 很多嘞，我们是不是要全部背到完？那同学们 ，OK， 在这个视频里是否跟大家讲到，那这些知识每一个马来西亚公民都要了解的 ，OK， 关于到 bidang kuasa raja， 但是当我们应付考试的时候，学生要懂分数的分析。过后我们怎么样准备答案？来，今天 Mr. Fong 跟大家讲到 bidang kuasa raja 这个部分是在 3.3 yang di pertuan agung 写一次过后 bracket 放 short form YDPA 下一次一直写 YDPA 就可以了。那基本上 yang di pertuan agung 它是三个 ketua， 那 ketua 什么呢？ ketua badan kerajaan， 我们有的是 badan eksekutif 也叫做 badan pelaksanaanBadan kehakiman dan badan perundangan. Okey, sesuai badan perundangan itu parlimen. Ia adalah tiga badan kerajaan dan ketua. Dan juga agung adalah ketua tonggak pertahanan negara. Okey, juga ketua agama Islam. Nah, dari sini, mahasiswa sudah mendapatkan berapa poin. Okey, kita akan menganalisis. Agung ada apa tanggung jawab? Dia melantik apa jawatan? Contohnya, yang di pertuan.Agung melantik Perdana Menteri, Jemaan Menteri, Timbalan Perdana Menteri, Pengguam Negara. Nah, itu sih semua itu yang dipertuan Agung dan peranan pada bidang kuasa. Sesen真的是不用背到完全部的 ，OK？ 基本上关于到 YDPA 它的出发就是它的七里七里，它的 bidang kuasa， 还有一题就是soalan yang kebab， 就问大家。为什么我们要mempertahankan kedaulatan yang di pertuan agung？ Nah, session 在这边问 Mr. Fong 跟大家讲讲关于到ciri-ciri YDPA。YDPA dipilih dalam kalangan 9 orang raja yang memerintah dalam tempoh 5 tahun。Nah, 我们有九个 sultan， 这九个 sultan 里面每五年就会选最高元首，而且它是在 perlembagaan 里面已经 set 好了。Okay? 那pemilihan YDPA dilaksanakan oleh Majlis Raja-Raja menurut perlembagaan persekutuan dan peraturan-peraturan Majlis Raja-Raja. Now, 还有一个jabatan, okay, jawatan, okay, timbalan yang di pertuan agung. 过后kedudukan yang di pertuan agung 就是ketua utama negara.Ko YDPA menjadi punca kedaulatan, ketaatan, alat perpaduan, kebesaran dan kemuliaan negara. Nah, 从这边学生就背几个他们的kuasa就好了。Alright, 下一个。Nah, institusi beraja juga merupakan penaun rakyat, ketua agama, bangsa, budaya dan fahaman politik serta menjadi lambang kedaulatan negara. 从这边学生就记两个。关于到kedudukan raja jang， 过后我们去看看那 raja 的 kuasa 在 badan eksekutif， OK， 比如说melantik Perdana Menteri， melantik Pengguam Negara， YDPA menjadi ketua pemerintah tertinggi Angkatan Tentera Malaysia， 还有就是还有melantik diplomat keluar negara。 那在这样多的课本内容里面，Mr. Fong 把它放了红色的 keyword， 学生记得多少就多少。在 badan eksekutif， 下一个在 badan perundangan， YDPA 的kuasa 是什么？ OK， 比如说那memanggil parlimen， memberhentikan parlimen， 甚至是membubarkan parlimen。 比如说在来临的大选的时候， YDPA 的责任就是解散国会，那么允许进行下一届的大选，就是这样意思。那如果是在 badan perundangan 说阿公 OK， sebagai ketua agama Islam， so 他是有权利来赦免某某一些罪案在 hukum syariah。 学生记得到这个部分，学生就可以写上去。如果记不得了，还有很多选择，放心，不是每个 part 学生都需要写的。 Alright， 那这边 hak istimewa orang Melayu 也是 YDPA 的责任。
melindungi hak dan kedudukan orang Melayu dan bumi putra di Sabah dan Sarawak. Okey, nah saya ke Mr. Fong cerita pejabat yang ngici dong, just ke bufan. Just yang di Pertuan Agong kada jalan just mengistiharkan daurat. Nah, sekarang dua kena itu jiu de ke penua, tayo fang. Anda undang-undang X, YDPA hui syempo xuan guo jing ling. 紧急的时候，孟一山干 darah，你可以写为什么？那拿到了另外一份，就是 bagi menjamin keselamatan awam dan ekonomi negara 再加一个分数。Okay， 这个就是在 badan perundangan。下一个在 badan kehakiman。那，baginda melantik hakim，okay， mahkamah atasan atas nasihat perdana menteri，这个 bukan cipta-cipta，标记，你直接写 melantik hakim。 Mahkamah Atasan Cancahan. Alright, nah session. Baginda juga berkuasa mengampunkan, menangguhkan dan meringankan hukuman yang dijatuhkan oleh Mahkamah Tentera. Nah, jadi kaosu objektif cang-cang cuna. Session tepe ya cuy. Nah, 从这边我们可以看到 kuasa raja cai sangka badan kerajaan. Session cita-tah tosal cu tosal. Like for example, soalan objektif. Pemilihan yang dipertuan agung dibuat secara bergilir-gilir dalam kalangan majlis raja-raja. Okay, today. Nah, pemilihan dilaksanakan mengikut kerja semula kancah candak jesu kuaca nienpan dan sienpa suetaan. Peruntukan dalam perlembagaan Malaysia. Pada perlembagaan persekutuan. Nah, saya ke. Undang-undang daurat. Pembubaran parlimen sesuai de ceren. Okay, nah jesu yang dipertuan. Agung YDPA dan cara jesan kohoi atau sesempu negara dalam keadaan daurat. Nah, cakap soalan objektif, hendak reka sesen cincilan. Nah, luku sewentak. Okey, berdasarkan pada sejarah anda, apakah keunikan jawatan yang dipertuan agung dalam pemerintahan Malaysia? Nah, YDPA ada jawatan yang semacam unik sesen cincilan. Okey, nah, cakap itu ciri-ciri yang dipertuan agung lah. Bukan cakap tanda bidang kuasa, tanda ciri-ciri. Nah, cuman Mr. Fong kena sampel. Biasa yang dipertuan agung dalam pemerintahan, no, tanda keistimewaan semula. Nah, yang dipertuan agung seisi dalam bracket YDPA dipilih daripada 9. Okay, kalangan orang raja-raja Melayu. Okay, 从这边就选. Okay, 从九个 sultan 里面, nah, 他就选出来了. Alright, nah. Pemilihan YDPA secara bergilir-gilir mengikut peruntukan dalam perlembagaan Malaysia iaitu ia tertib kohok. Tempoh memerintah sepegal 5 tahun. Okey, YDPA memerintah atas nasihat Perdana Menteri iaitu ia keistimewaan jawatan. Alright, kohok. Baginda merupakan tonggak negara Ifan dan menjadi ketua utama negara Malaysia. Malah YDPA juga menjadi simbol pada sealat keutuhan dan perpaduan rakyat. Nah, jika 5 atau 6 分 juga cukup. Okay, 这个就是个istimewa. Nah, 下一题可能他问到学生 要了解 YDPA 的bidang kuasa. 他给 5分 6 分 甚至是 8 分 学生的记性. Okay, 刚才 Mr. Fong 做的整个 summary 简单简单的来说. Nah, 比如说 murid-murid, sila terangkan bidang kuasa bintang. Okey, YDPA. Nah, 这边给到的 18 分, 学生可以从这个照片可以了解它. Nah, 这个就是我们的 okay, 首相. Okey, 首相进了皇宫, 得到 pengistirahat yang dipertuan agung melantik 首相. So, 你看到 bidang kuasa YDPA 就是 melantik Perdana Menteri. Nah, 过后, 这个是国会. Nah, YDPA juga mengetuai badan perundangan. Okey, kohotau huangkung. Jantan negara, cikgu terdapat lambang, atau alat, atau simbol keutuhan dan kedaulatan. Nah, cikgu terdapat mahkamah tertinggi. Nah, cikgu terdapat hakim negara. YDPA juga melantik, okey, ketua hakim negara, ketua penguam negara, ketua audit negara. Nah, tau terakhir, YDPA si ketua pemerintah tertinggi angkatan tentera diraja Malaysia. Nah, 从这边 学生就给记. Nah, 再做一个 summary. 8分的话最少要写 3个意思.
最好诗歌，而且这些全部都是仿的，就靠学生记得到多少。在这边 Mr. Fong 给了个简单的 summary， YDDS 是ketua negara, ketua agama, ketua angkatan tentu， 而且它也是第一个 badan kerajaan 的 ketua， 这边就是第一段。过后 menanti perdana menteri, jemaah menteri, ketua hakim, ketua pengguam negara， 第二段它 melantik 的故事。第三它就 bertanggung jawab memanggil、memberhenti， 甚至是 membubarkan parlimen， 又有一段。OK， 第三段就是关于到 parlimen 的，最后一个就是 YDP 有责任 mengistiharkan daurat， 有一份，目的什么？再加的一份。OK， 在这边做一个 summary， 就是 antara bidang kuasa yang dipertuan agung， termasuklah sebagai ketua utama negara， ketua agama Islam，ketua pemerintah tertinggi angkatan tentera negara dan sebagai ketua badan kerajaan tituan， 我们就拿到了三分。过后 selain itu YDP juga berkuasa untuk melantik jawatan perdana menteri， timbalan perdana menteri， ketua pengguam negara， ketua audit negara， you you OK next， di samping itu YDP juga berkuasa untuk memanggil dan membubarkan parlimen， you fun。Okay， 加起kuasa YDPS kursus adalah mengistiharkan daurat。 OK， nah supaya dapat menjaga keselamatan awam dan ekonomi negara， nah 学生这样的话学生就拿到了 maximum 的分数。这是全部是 fakta， 只要学生记得 fakta huraian 或者 fakta 重多，基本上每一段都有两分，四段一系的话 maximum 分数。这个就是 Mr. Fong 要跟大家分享的题目，去准备一下。其他的我们在下个影片或者在补习班我们再见。 Alright， good。